Baiklah terima kasih rakan setugas kita Wali Umud dan juga Ramizah Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat pagi dan salam sejahtera Salam ceria ya Oda Alhamdulillah terima kasih atas kesetiaan Oda Dalam menyaksikan rancangan terampil pagi lintas langsung Yang kami bawakan dari daerah Blight Inspirasi pagi Oda ya Dan untuk uh, perkongsian bersama Kerana cuaca di daerah Blight pada pagi ini Dalam keadaan yang cerah saja ya jadi apa saja perancangan dan juga urusan bisnes kita pada hari Isnin ini didoakan semoga ia berjalan dengan lancar selaras dengan apa yang dirancangkan. Dan Alhamdulillah ya, pada pagi ini kita akan bawakan ruangan satu segmen wawancara yang mana kita akan membincangkan ya, berkaitan dengan sambutan Hari Raya Adil Adha iaitu mengenai dengan refleksi korban dalam urusan seharian dan pekerjaan. Dan tetamu kita untuk hari ini Yang Mulia Haji Muskrisman Safari bin Haji Mustafa merupakan pegawai perkembangan agama Ketua Undi Taqwa Daerah Belai dan beliau pun sudah bersama kita di studio pada pagi ini dan kita ucapkan selamat datang. Ya. Assalamualaikum tuan. Waalaikumsalam tuan. Alhamdulillah apa Alhamdulillah. khabar tuan pada pagi ini? Alhamdulillah apa khabar Tuan Dani ya. Dani ya oh, dan Dani betul ya tuan Dani boleh panggil saja Dani. Okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi tuan untuk hari ini kita akan membincangkan mengenai dengan satu topik ya mendengarkan satu topik mm -hmm. berkaitan dengan sambutan Hari Raya Adha iaitu mm -hmm. mengenai dengan refleksi korban dalam urusan seharian dan pekerja jadi mm -hmm. tuan mm -hmm. uh, sek sekarang uh, ibadah korban uh, giat ya uh, dijalankan pada hari-hari tasyrik dan mm -hmm. bercakap uh, tentang ibadah korban apakah ibrah ataupun pengajaran yang boleh uh, dijadikan uh, refleksi dalam menjalani pekerjaan uh, seharian. Silakan okay. tuan. A'udzu billahi as-samil alim Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala ali wa ashabi man tabi'a wa ala amma ba'd. Ba <raised> Pertama sekali uh, terima kasih uh, kepada Dani dan juga para penonton kita ni di luar sana dan uh, kita ni bercerita mengenai dengan uh, refleksi ya. Maksudnya yeah. yeah. refleksi berkaitan dengan ibrah, ibrah ataupun pengajaran ibadah korban yang berlaku kepada Nabi Allah Ibrahim Allah dan juga Nabi Allah Ismail A.S. Jadi di sini kalau kita dikaitkan mengenai dengan aspek pekerjaan, nak? Yeah. Jadi pertama sekali kita ni melihat adalah bagaimana Nabi Allah Ibrahim itu diberikan, Maknanya tu diberikan sehingga mencapai kepada ujian yang tinggi. Ah mm -mm. pertama sekali. Jadi kita ni lihat pertama Nabi Ibrahim telah dikurniakan seorang ayah, Azar, maknanya seorang yang pembuat patung ataupun berhala. Mm -mm. Tapi macam manakah mendidik bapanya sendiri? Atau pertama sekali. Kedua, kita ni melihat bagaimana Nabi Allah Ibrahim uh, a ni kata ni diberikan uh, arahan, perintah mm -hmm. di umur-umur yang ni uh, kata ni di usia lanjut, uh, salah satunya memang tidak ada beranak, tetapi lepas itu berkahwin lagi dengan uh, Hajar yeah. yang isterinya yang uh, pertama adalah Sarah. Jadi di sini apabila Allah uji sedikit demi sedikit bukan sedikit banyak dan banyak sehingga kepada kemuncak. Yeah. Banyak kemuncak itu iaitu diperintahkan untuk menyembelih anaknya sendiri. Yeah. Sedangkan anaknya ini yang didoakan yang memohon kepada Allah setelah beberapa tahun ada dalam kitab atau sejarah mengatakan selama 84 tahun umur Nabi Allah Ibrahim menunggu anak atau yeah. Nabi Allah Ismail ini untuk ada. Tetapi ialah semua ni atas perintah Allah. Jadinya pertama sekali adalah keyakinan Maksudnya, keyakinan kepada siapa? Keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam kita ni kalau kita ni lihat dalam firman Allah Subhanahu Wa Taala. Katanya di sini ahasiban nasu ayutsraku ayakulu amana wa umla yuftanun. Adakah kita ni kamu menyangka katanya? Kita ni akan mengatakan aku beriman sedangkan kita ni belum kena uji. Jadi Nabi Ibrahim ujiannya kalau kita tahu lagi yang kedua, ia kena suruh berkhatan. Maknanya bersunat. Sedangkan ya. umurnya berapa tahun, ya Allah sudah usia lanjut, tapi Inda tidak pernah mengatakan apa mengatakan tidak atas perintah Allah. Ya. Kenapa? Kerana, Kerana ia tahu semua ini apabila Allah memerintahkan maka ia akan melaksanakan. Jadi diri, diri kita ni dalam aspek pekerjaan yang kita ni buat seharian. Mm -hmm. Pertama sekali kita ni lihat bila mana Allah memerintahkan sembahyang. Ah, yeah. ha, pertama kali dalam hidup kita ni ya, jadi kita ni mesti tahu oh, Allah memerintahkan kita sembahyang. Kenapa? Wa ma umiru illa liya'budullah ah ha, e ila mukhlisin. Tidak diperintahkan tu melainkan kita ni ikhlas. Okey. Lepas itu yang kita selalu dengar wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ah ha, ni konsep pertama. Ya. Yeah. Maknanya diciptakan jin dan manusia untuk beribadah. Begitu juga Nabi Ibrahim, Nabi Ismail dan Hajar. Semua yang dibuat ni adalah ibadah. Tetapi semua itu berlaku atas perintah suruhan Allah Subhanahu yeah. Wa Taala. Begitu jodoh kita ni, kita ni kena suruh bekerja. Wa kulli malu amalakum. Ya wahai Muhammad, buatlah bekerja lah. Pasti Allah akan mempermudahkan. Jadi kita ni sendiri, apabila kita ni buat pekerjaan yang kita tetapkan pertama sekali buatlah itu semuanya untuk kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pengorbanan kita ni itu melihat kepada aspek yang lain. Contoh, kita ni digunakan anak, digunakan isteri, digunakan suami dan semuanya itu. Jadi semuanya ini perlu ada pengorbanan yang tersendiri. Sebab mm -hmm. itu kenapa kadang-kadang kita datang pegeraja, yeah. kenapa kita ni kadang kesana kemari, kenapa ini. Semua ini adalah sebagai satu pengorbanan tetapi untuk mendapatkan hasil semuanya itu berpaksi kepada keyakinan dan penyerahan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu ibadah korban ya. kalau kita ni selalu dengar iaitu dengan uh, hubungannya dengan apa penyembelihan Nabi Allah Ibrahim kepada Nabi Allah Ismail. Mana Nabi Allah Ibrahim menyembelih anaknya sendiri. Tetapi cerita di sebalik ini kenapa terjadinya penyembelihan ini? Pasal dalam mimpi. Ya. Uh, dalam mimpi Allah Taala memerintahkan ya, ini arafil manam. Ha anni azbahuka fanzur Aku nampak engkau dalam mimpi, aku diperintahkan untuk menyembelih sedangkan iblis waktu itu mengganggu. Dia yeah. katanya, "Wahai yeah. Ibrahim, adakah engkau sanggup menyembelih anakmu sedangkan itu hanya mimpi?" Ha, jadi sekadar mimpi pun boleh menjadikan macam matuk. Kalau kita ni baca-baca mimpi-mimpi, takkan kita dibuat macam matuk. Oh, ha. Tetapi ini kaitannya bila sudah mimpi, percaya itu datangnya daripada Allah, bertuju dengan pekerjaan kita ni. Apabila sudah kita ni ditetapkan, apapun bentuk pekerjaan yang penting, ianya adalah halal, jalan yang betul, lurus, dan semua itu kita ni serahkan hanya kepada Allah Subhanahu yeah. Wa Taala. Jadi sebab itu dalam perkara ini, dalam mengambil perkara ibrah, pertama sekali adalah menetapkan keimanan kita ni kepada Allah sebagaimana Nabi Allah Ibrahim Diperintahkan dan begitu juga kita ni dalam melaksanakan pekerjaan. Wallah, Wallah. Alhamdulillah. Jadi kalau kita lihat di sini ya uh, pengorbanan uh, Nabi Ibrahim salam itu bukan sesuatu yang ringan, mm -mm. Ya, sesuatu yang memang sukar untuk kita ni bayangkan. Betul. Tambahan lagi ya uh, Nabi Ibrahim uh, menginginkan anak uh, dalam 84 atau 83 uh, tahun sekitarnya itu. Ya. Uh, dan bila ada lahirnya anak dikorbankan lagi. Mm -mm. Uh, tapi ini merupakan satu perintah Allah mm -mm. Uh, kerana Pengajarannya Keyakinan Pasti ada di sebaliknya Yang hanya Allah SWT Saja yang tahu Dan kalau kita lihat hmm. Dari pengorbanan itu Bila kita ni Lihat apa yang Ada pada sekarang Itulah Ada sambutan hmm. Hari Raya Adil Adha Yang kita ni mengaitkan Dengan korban hmm. Nabi Ibrahim Dengan Nabi Ismail Alaihissalam Dan juga dijadikan ibrah yang merupakan satu pengorbanan yang ketani mesti berdasarkan atau berfaksikan kepada keyakinan okay, alhamdulillah jadi ya. dengan apa dan uh, seterusnya tuan ya hmm, apabila kita mendengarkannya sirah nabawiyah ya hmm, tentang hmm. nabi Ibrahim alaihi uh, salam mendapat ujian yang hmm. besar hmm. sehingga sanggup mengorbankan anaknya nabi Ismail alaihi salam dalam melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah SWT jadi maka jika perkara ini ya, hmm. dapat dihubungkan dengan kerjaya dan keluarga kali ini perlu dan keluarga. Jadi apa yang sepatutnya dilaksanakan? Ya, alhamdulillah. Ya, macam mana ni? Kalau kita ni mengambil ya, kita pengajaran ibrah atau refleksi daripada ibadah korban ini, memang terlalu banyak tetapi ya. kita cuba untuk apa tu apa mempadatkan memadatkan ah. Okey, pertama sekali korban ini artinya mendekatkan. Uh -huh. Apa yang kita dekatkan? Dekatkan kita ni kepada Allah. Ya. Daripada aspek mana? Aspek segala aspek. Okey, kedua, kenapa orang menyembelih Allah Ta'ala memerintahkan dan firman Allah pun mengatakan la yana lallah luhumuha wa la dimahu wa laki yana lu ta'wa minkum. bukan Allah, Allah dah berhajat ni. Walaupun darah tu turunnya, banyaknya dagingnya, kerabaunya, apa dan semuanya, yeah. disembalih. Tetapi, Ya Allah minta apa yang sampai kepada Allah itu adalah ketakwaan. Maksudnya, di dalam aspek kehidupan kita ni, Apapun yang kita ni buat kadang kita nampak depan mata. Mm -mm. Faham? Yeah. Tetapi di dalam hati kita ni, nawaitu kita ni, Betul. keikhlasan kita ni semuanya itu Allah yang tahu. Mana ada yeah. orang nampak. Ah, eh, ha, ikhlas ke dan ni. Ah, ini, mm -mm. Usul? Eh, karut -karut ini <laughs> macam usul mukanya karut-karut ni dia ikhlas ni. macam mana tu contoh. contoh. Tapi contoh. macam mana kita ni kan mengaitkan lagi perkara ni dengan kekeluargaan, pekerjaan dan kekeluargaan. Okey, pertama sekali kita lihat di sini masa. Yeah. Masa kita ni, waktu kita ni memang semua orang ampet dan semua memang diberikan 24 jam. Yeah. Tetapi di dalam tempoh 24 jam itu macam mana kita akan membahagikan waktu? Yeah. Okay. pertama. Keduanya dengan ada waktu yang kita ni korbankan. Contoh Walaupun waktu pekerjaan atau bekerja dari pagi sampai tengah hari, tengah hari sampai ke patah, empat setengah lah contoh. Yeah. Jadi sekiranya ada kita ni, ialah mungkin waktu yang kita ni hadapi sebelumnya tu kita ni mengambil ke anak ke sekolah yeah. ataupun mengantar ani kita ni ke ani ada ada ke, ke apa namanya tu ada kekosongan yeah, di betul. sana. Jadi macam mana kita ni kan mengganti balik. Uh, jadi maknanya di sana kita ni tahu berfikir bahawa dengan waktu yang kita ni berikan tu pastinya kita adakan korbankan waktu di hari yang lain. Ah ha, ini untuk kita akan mengganti sebab kenapa? Kita ingin mencari keberkatan daripada Betul. apa yang diberikan. Okey. Macam mana kita akan dapat lagi? Macam mana Nabi Allah Ibrahim apabila memerintahkan kepada isterinya Sarah, ah ha, ha, Hajar. Hajar diperintahkan bersama dengan anak yang kecil ditinggalkan di tempat yang kosong. Sehingga bertanya, ya Ibrahim, adakah ini perintah Allah? Ya betul. Kalau ini perintah Allah, jadi tidak ada persoalan. Ya. Macam mana tujuan kita ni? Kita ni tahu eh anak ni tanggungjawab, menjadikan rumah tu tanggungjawab, menjadikan makanan pun tanggungjawab. Semua itu ada tanggungjawab. Betul. Bila kita ni tahu semuanya ini pasti kita ni kan melaksanakannya itu dengan penuh khusyuk dan tawaduk. Kenapa ya. saya katakan khusyuk dan tawaduk? Mungkin di dalam era pekerjaan kita ni ada orang berkira-kira betul. Eh, ini aku sudah ini datang macam mana Tapi bila ada sesuatu perkara kepentingan peribadi, ah cepat. Ah kita ni buat dengan wah sewenang-wenang ya, tanpa memikirkan eh bilakah mengganti balik bilakah ani dan sebagainya yeah. sebab itu tak keberkatan dalam kehidupan berpaksi kepada apa yang kita laksanakan mm -hmm. sebab itu Nabi Allah Ibrahim apabila diperintahkan oleh Allah untuk menyembelih dan diuji lagi bermacam-macam iblis apa kita ni me, me, mengusut dan sebagainya sepatutnya boleh saja terhenti yeah. tetapi dibuat sahaja itulah bila dibuat Allah gantikan dengan seekor kibas ataupun seekor kambing jadi maknanya di sini apa yang kita dapat? Kalau kita ni membuat benda ini hanya semata-mata untuk kerana Allah mencari keredaannya dan juga meyakini semua itu datang daripada Allah, pastinya Allah akan berikan ganjaran. Yeah. Jadi sebab itu kadang-kadang dalam kehidupan kita ni di era keluarga, ada orang kadang terlebih kepada keluarga sehingga meninggalkan kerjaya. Yeah. Ada orang terlebih kepada kerjaya sehingga meninggalkan apa, keluarga. Yeah. Jadi di sini tiada keseimbangan. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan wa bataghi fi ma daral akhirah ah, wa la tansa nasibaka minad dunya. Kita ni disuruh carilah habuan kamu di apa ah, di akhirat. Untuk akhirat bekalan kamu di akhirat. Tapi janganlah lupa habuan kamu di dunia. Mana Allah Taala menyuruh kita ni supaya jangan lupa hal-hal dunia. Betul. Tapi karena hal dunia inilah menjadikan untuk bawa kita ni ke akhirat. Yeah. Sebab itu kesinambungannya dengan ibadah korban semua itu Memang melaksanakan dengan uh, peniimi usaha kita ni sendiri. Mm. Alhamdulillah. Aa, Jadi kalau kita lihat ya berkaitan dengan uh, pengorbanan yeah. antara pekerjaan dan juga keluarga, mm. contohnya saja ya kepada uh, mereka yang berkeluarga yeah. ya mengambil anak sudah terbekerja satu mm. lagi mengambil anak lagi, mm. yang merupakan satu pengorbanan betul. dan juga tenaga mm. yang harus kita ni korbankan. Yeah. Tapi itulah kalau kita ni uh, pada awalnya ya, apa saja pekerjaan yang kita lakukan apa saja yang kita lakukan mesti berdasarkan kepada niat mm. ya niat yang betul dan kita ni meraih ganjaran daripada Allah taala. Lah. Karena itulah kalau setiap pengorbanan yang kita lakukan, contohnya kita diberi bekerja, akan mengambil anak lagi insyaallah. Kalau kita ni yakin kepada uh, yakin kepada urusan Allah akan bagi kita ni mudah, ia akan memudahkan akan kita ni. Ya. Ia akan menggerakkan mudah kita ni di pertengahan perjalanan. Itulah yang kita ni harus berkorbankan uh, sesuatu walaupun ia bukannya memberikan kita ni sepenuhnya tapi hmm. kita ni menunaikan tanggung tanggungjawab kita ni ya, sebagai dan juga amanah ya hmm. dari segi pekerjaan dan juga keluarga. Hmm. Alhamdulillah dan yang terakhir tuan ya hmm. sebagai kita ni ya kita ni sebagai hamba Allah Subhanahu taala mengimbang bagaimana bagaimanakah ya, mengimbangkan pengorbanan masa dengan urusan seharian dan pekerjaan ya. dalam Islam macam mana macam mana kita ni kan mengimbangkan masa ya. ha, sebab tu tak Allah Subhanahu wa taala berfirman wal asratu wal as innal insana lafikhus ila allazina amanu wa amilus salata wa atawassau bilhaq wa tawassau bis-sadaqah mana di sini ambil kesimpulan sisi kita ha? mana demi masa sesungguhnya manusia itu dalam kerugian semua orang kerugian tetapi ilal lazina amanu wa aminu sal yang beriman dan beramal saleh maknanya di sini di dalam kehidupan kita ni bekerja lah contoh kita ni tahu tempoh kita ni bekerja ni macam ni kadang-kadang orang dah akan menilai tu orang tahu datang pejabat tapi orang dah tahu apa perjalanan kita ni mm -hmm. dari perjalanan ke sana dari perjalanan kemari orang dah tahu apa dibuat mm -hmm. ha, jadi di sana tu semua tu memang kita serahkan sajalah okey kedua Kesembangan lagi. Macam contoh, Waktu Zuhur berkumandang, waktu Asar berkumandang sedangkan ini dalam tempoh pekerjaan. Yeah. Jadi di dalam waktu perkara macam ini, macam mana kita ni kan mencari eh uh, kalau lah kita di bermesyuarat contoh, boleh saja berpanjang-panjang, boleh saja mengambil berwaktu-waktu. Kenapa tidak kita ni mengambil menunaikan amanah kita ni kepada Allah? Berhenti seketika, Betul. ambil seket waktu 5 minit, 6 minit, 7 minit untuk sembahyang berjemaah. Betul. Sebab di, berdiri pada sana Allah akan mempermudahkan urusan kita ni. Sebab kita ni apa? Kita ni mendahulukan Allah Subhanahu Wa Taala. Atu tu yang paling pentingnya. Lepas tu yang ke, ke uh, yang keduanya, apabila kita ni sudah percaya dan semuanya ni meyakini Allah Taala bagi ni waktu ni kita ni manfaatkan insya-Allah. Aa, kita ni akan mendapat satu jalan kemudahan. Waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Siapa yang bertakwa pada Allah Allah akan bagi jalan keluar. Jalan keluaran ni artinya susah pun baik tu kerja kita ni tu. Yeah. Tapi pasti Allah akan bagikan tunjuk jalan yang yang sebaiknya yang mungkin. Tengoknya kita kadang-kadang kita ni inde berapa yakin. Ah yeah. lepas satu lagi masa kita ni perlu dipikirkan malam untuk rehat. Uh, siang uh, untuk bekerja betul Itu tapi kadang-kadang-kadang kita ni ada terbalik yeah. uh, ada kerja malam ada kerja malam ada siang tapi kita ni imbangi sebab tu keseimbangan tu amat penting untuk menjaga diri kita ni juga kesihatan yeah. juga kita ni ambil kira lepas tu ialah ingatkan balik kerja akan berhenti sampai bila pun kita tidak akan berhenti. Kerana di sini nampak keraja kita ni untuk menghasilkan uh, ni kita ni uh, untuk kehidupan kita ni. Yeah. Tapi keraja kita ni kepada Allah tu yang utama. Yeah. Uh, tapi di samping itu ke, ke, kesesuaiannya untuk kita ni mengerjakan aku buat ini setiap saat ini kita ni buat ini adalah untuk Allah Taala atau paling utama. Yeah. Lepas satu selebihnya tu kita ni minta serahkan kalau mudah ataupun susah atau terpulang. Tapi keyakinan pasti Allah akan mempermudahkan. Kalau sesusah mana sekalipun pasti ada ganjaran. Yeah. Sebab tu kenapa orang sentiasa diuji? Kerana apa? Iza habba qaumun ibtala'hum. Jika Allah mencintai satu kaum, pasti Allah akan uji. Sebab tu kenapa orang bekerja? Kadang-kadang kerja ya, balik macam mana. Lepas satu datang ke rumah, lain lagi Betul. ada. Bah ada utamalah terutama sekali kepada pihak kaum Hawa aa, macam balik ke rumah memasak lagi ya. Menjadikan ani lagi lepas tu menyasah lagi Menjadikan ani ialah kesemuanya ini memang kita ni pun pernah mendengar bagaimana Aisyah radhiyallahu anha ataupun aa, Fatimah Fatimah itu anak kepada Rasulullah SAW pernah mengadu perkara macam ini macam sehingga di, dinasihatkan ya minta kepada nu cuba beritahu orang bapamu supaya minta datangkan pembantu rumah tetapi kenapa sebab ia bahasa ngalih mm -hmm. alat ah, ani ya jo ani ya jo ani akhirnya Rasulullah SAW mengajarkan zikir yang memberikan ketenangan iaitu subhanallah alhamdulillah Allahu akbar macam mana tujuan kita ni di samping kita ni bekerja kalau kita ni selitkan dengan berzikir kita ni ingatan kita ni kepada Allah insyaallah setiap langkah setiap pergerakan Allah akan bagi ganjaran. Di samping itu Allah akan ampunkan dosa, di samping itu Allah akan berikan rezeki. Rezeki kadang-kadang itulah kita memang mencari keberkatan wallahu a'lam ya, <laughs> ya apa yang kita lihat tadi ya satu pengajaran yang kita dapat kita ambil ada tiga zikir yang kita boleh ambil subhanallah Akbar, Al subhanallah alhamdulillah, Allah alhamdulillah, Allah. Allah. alhamdulillah Akbar. Allah Akbar. dan kalau kita dilihat lihat setiap pekerjaan kita ni mengingatkan Allah sebagaimana apa yang telah dikatakan kalau kita meninggal Allah Allah akan mengingat kita semula sembilan hmm. jadi dengan apa yang kita lakukan ia akan memastikan perjalanan kita ni dalam hmm. keadaan yang baik betul apa yang dikatakan oleh Tuhan sekala sekiranya ia pun diuji dengan kesusahan artinya Allah tersayang kepada hamba-Nya betul. jadi kita ni ambil ambil perkara yang baik hmm. dan kita fikirkan juga positif hmm. dengan hal ini walaupun pengorbanan atau Bukanlah sesuatu, sebenarnya pengobatan itu bukanlah sesuatu yang sia-sia dan walaupun kita ini indah mengharapkan ganjaran pada di dunia, insyaAllah kita ini akan dapat ganjaran di akhirat nanti. Alhamdulillah, terima kasih uh, Tuan atas perkongsiannya dalam mengongsikan sedikit sebanyak ilmu hmm. ya, dan informasi mengenai dengan uh, refleksi korban dalam urusan seharian dan pekerjaan. Terima, ya. terima kasih Tuan. Sama-sama kembali insyaAllah.